Okey, Syuaida, saya pasti yang sekarang ini kita nak teruskan uh, perbincangan kita di Studio Selamat Pagi Malaysia untuk kita berbicara berkenaan dengan daya maju buah-buahan Malaysia. Jadi hari ini saya cukup berbesar hati sebenarnya dua orang tetamu istimewa untuk kita berbicara berkenaan topik ini iaitu kita bersama dengan Christopher John Biai yang merupakan pengarah bahagian pembangunan industri tanaman Jabatan Pertanian Malaysia dan juga di sebelah sana, siapa tak kenal, Datuk Roshamno Noor yang merupakan pengarah usaha Suhan Movies dan End Trading Sinan Bahad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, mungkin untuk permulaannya kita nak berikan gambaran kepada masyarakat ialah bila kita berbicara berkenaan daya maju buah-buahan tempatan ini, mungkin kita boleh beri gambaran bagaimana dari segi potensi dan juga permintaan buah-buahan tempatan di peringkat antarabangsa. Uh, Okey, <coughs> sebelum tu, selamat pagi. Uh, salam sejahtera, salam Malaysia Berdani. Lebih dahulu, uh, saya bagi pihak Jabatan Pertanian ingin mengucapkan banyak terima kasihlah kerana sudi menjemput kita ke studio pada pagi ini. Dan uh, antara buah-buahan tempatan mm -hmm. yang <coughs> dilihat berdaya maju dan berpotensi untuk tujuan pasaran antarabangsa dan juga pasaran tempatan uh, adalah buah-buahan premium yang terpilih. Uh, buah-buahan premium terpilih ini yang mempunyai khasiat tinggi Uh, apa nama ni bernutrisi, uh, versatile dan boleh direpati sepanjang masa. So contoh-contoh buah buahan yang kita boleh apa ni, yang kita kategorikan sebagai buah buahan premium adalah durian, mm -hmm. nangka, uh, temikai, pisang, betik, mangga, manggis dan juga uh, rambutan. So kalau kita lihat uh, dari segi nilai ekspor uh, negara uh, buah buahan tropika ni kita mengimport pada tahun 2015 uh -huh. kita mengeksport sebanyak 821.5 juta uh -huh. dan telah meningkat ke 2.03 bilion kepada uh -huh. pada tahun 2021 so ini menunjukkan peningkatan sebanyak 24.5% purata peningkatan setiap tahun wow. itulah potensi pada merubah tempatan malaysia Alhamdulillah. Dan juga kita hari ini bersama dengan salah seorang ikon pertanian. Usahawan selebriti yang berjaya dalam bidang pertanian. Ialah Datuk sendiri daripada dunia glamour menceburi bidang pertanian. Bagaimana transisi itu Datuk dan peluang dalam dunia pertanian ini Datuk? Sebab saya melihat, uh, melihat masa depan saya sebagai anak seni. Sama ada saya boleh terus berjuang ataupun diterima oleh masyarakat sebagai seorang pelakon. Uh, dan pertanian tu saya jadikan satu sandaran uh, untuk masa depan saya. Saya bermula di Melaka gagal, uh, dua kali di Melaka gagal dan sekarang saya berada di TKPM Lancang dengan tanah seluas 175 ekar dan saya menanam uh, nangka madu J33. Oh, ni dari ladang Datuk ni? Baru ladang saya semalam oh. Uhuh. yang ambil. <laughs> Uh, dan Alhamdulillah baru-baru uh, ni uh, Yang berhormat Perdana Menteri kita Ada ke China uh, Membuat perbincangan uh, Tentang uh, ekspor buah-buahan Makanan apa semua Dan tiba-tiba uh, Nangka ni Dia kira naik nama Nama nangka ni Sebab dah 16 tahun Nanti kita sebut kan ha, Kita menunggu 16 tahun Daripada pihak negara China Aha. Untuk meluluskan Jadi uh, Alhamdulillah uh, Kita dah hantar baru-baru ni Pada 17 hari bulan lepas Ke 18 macam tu uh, uh, Yang berhormat Perdana Menteri Telah melancarkan di China Uh, dan kita nak bagi tahu bahawa nangka J33 uh, tekam yellow ni uh, hanya ada di Malaysia saja. Wow. Di negara lain tak ada. Hmm. Uh, so ini kira special dia ibarat macam kalau durian tu musang king. Ha, uh, kalau katakan uh, nangka ni J33 sebab dia dia berbeza. Dia berbeza kalau kalau kita apa boleh tengok. Apa beza dengan oh, ini nangka madu juga lah. ini ah, nangka ah. madu. Ini hmm, okay. nangka madu. Banyak orang gedarkan nangka madu sebab orang Malaysia pun sendiri tak kenal. Ah, nangka ah. tu nangka apa, nangka <laughs> apa kan. So J33 ni dia kering. Ah, ah dia tak kuning ah. sangat. Hmm. Ah, dia tak kuning sangat. Lepas tu uh, isi dia uh, tebal. Isi dia tebal. Wow. Ah, isi dia tebal. Ah, uh, tebal dan dia tersangat manis. Ah. Kemanisan dia telah di, diperiksa. Kemanisan dia sama manis dengan musang king. Oh. Uh, hmm. okey kejap lagi kita nak rasalah oh, uh, okay. nangka. Sekarang <laughs> nak rasa boleh. <laughs> kejap lagi Datuk. Ha uh, kan tak tak syoklah, tak puas uh. lagi. Okey Datuk, uh, bila bercakap berkenaan potensi untuk ekspor Datuk cakap tadi lebih 15 tahun tunggu yeah. Datuk yeah. eh untuk mengeksport uh, buah nangka ini ke negara China. Yalah selalu kita dengar kalau nak ekspor buah, Permintaannya tinggi di China adalah uh, durian, yeah. buah yeah. durian. Jadi bagaimana dari segi, dari segi uh, platform ini menjadi satu potensi si atau membuka ruang kepada seluruh petani di dalam Sebab peringkat. dah dah lama sangat dah kami penanam nangka saya dah 13 tahun tanam nangka ni dengan harganya tak menentu hmm. sebab orang tak faham lagi nangka J33 tu apa dan bila terbukanya pasaran bukan hanya nangka tapi buah-buahan hmm. tempatan jadi maknanya kalau kita lihat bahawa negara China mempunyai 1.4 bilion manusia mereka memerlukan banyak apa import-import dari segi buah-buahan daripada luar negara dan ini potensi yang besar kepada penanam-penanam nanka ataupun penanam-penanam buah-buahan di Malaysia supaya melihat bahawa pasaran yang telah terbuka luas dan dan sekarang ni pula kita pula bercerita pasal keterjaminan makanan jadi maknanya makanan akan menjadi salah satu daripada perkara yang paling penting mm -hmm. untuk future kita. Sebelum COVID kita telah mengimport lebih kurang dalam 50 uh, bilion makanan daripada luar negara. Selepas COVID kita mengimport 73 bilion, maknanya 23 bilion bertambah. Jadi kalau rakyat Malaysia khasnya beli-belia dapat berkecimpung dalam pertanian, mm -hmm. uh, uh, buah-buahan khasnya, jadi maknanya kebanyakan buah-buahan kita tak boleh ditanam di negara sana. Oh. Macam kita lah, kita kat sana apple yang buang, buang je. Kat sini apple mahal. Kat sini rambutan kita tengok kat pokok bergayut je kan. Oh, tapi kat sana mahal lah. Oh. Jadi kita kena ambil peluang ni. Uh, peluang untuk uh, tembusi pasaran-pasaran luar negara. Okey, ini satu peluang keemasan yang perlu direbut oleh para uh, usahawan tani di luar sana. Jadi dari pihak Jabatan Pertanian sendiri, apa antara bantuan-bantuan inisiatif-inisiatif yang disediakan untuk memperkasakan usahawan tani ini untuk mereka tampil lebih komersial menembusi pasaran antarabangsa. Okey, <coughs> uh, seperti mana yang kita maklum, uh, peranan utama Jabatan Pertanian ini adalah menyampaikan himat uh, nasihat pengembangan kepada pengusaha-pengusaha yang baru berminat dan juga pengusaha-pengusaha yang sedia ada seperti datuklah Lah. Kita pun memang selalu bekerjasama dengan Datuk uh, di ladang-ladang Datuk sebab Datuk ni uh, salah seorang peserta TKPM di TKPM Lancang. Hmm. Uh, so, <coughs> uh, so antara himat nasihat yang kita berikan kepada pengusaha-pengusaha kita ataupun kepada yang baru berminat untuk menceburkan diri dalam bidang pertanian adalah kita memberikan himat nasihat aa, dari segi menerapkan nilai amalan pertanian yang baik ah. di sepanjang rantaian nilai pengeluaran itu sendiri mm -hmm. so <coughs> dengan adanya aa, amalan pertanian yang baik ini aa, mungkin datuk pun sedia maklum aa, kita ada persijilan iaitu mygap atau my good agricultural practice mm -hmm. ataupun amalan pertanian yang baik mm -hmm. yang apa nama yang memang diperlukan ataupun syarat utama untuk tujuan kita mengeksport mm -hmm. ke luar negara dan jabatan uh, pertanian sendiri pun kita ada tiga projek yang kita uh, sediakan untuk pengusaha-pengusaha di luar sana ataupun yang baru berminat mm -hmm. untuk menceburi bidang pertanian ini. yang pertamanya adalah projek pembangunan tanaman buah-buahan jangka panjang So yang jangka panjang ni termasuk tanaman durian, nangka, mangga, manggis dan juga uh, rambutan. Mm -hmm. And then yang ke kedua nya adalah uh, pembangunan uh, projek pembangunan tanaman berbuahan buah jangka pendek. Ha uh, yang ini adalah uh, tembikai pisang uh, dan betik benda semua. Ah, nenas pun termasuk juga di dalam dalam projek itulah. So yang ketiganya adalah taman kekal pengeluaran makanan yang oh. uh, Datuk Ceburi inilah. So taman kekal pengeluaran makanan ni uh, melibatkan dua lah, sayuran dan juga uh, tanaman. Uh -huh. So insentif-insentif yang kita berikan uh, kepada pengusaha di sana adalah kita fokuskan kepada pengeluar-pengeluar kecil lah. No. Ah, bukan bukan satu syarikat yang besar pengeluar-pengeluar kecil yang mempunyai keluasan maksimum 4 ...4 hektar. Lah. Mm -hmm. Dan bantuan yang kita bagikan adalah bantuan yang berbentuk in-kind... ...iaitu input pertanian seperti baja, racun... Uh, termasuk peralatan kecil pertanian hmm, hmm. dan juga uh, apa namanya infrastruktur kecil ladang uh, contohnya macam pagar pembersihan kawasan dan juga sistem uh, pengairan hmm. so itu adalah sebahagian daripada bantuan-bantuan yang disediakan oleh Jabatan Pertanian wow alhamdulillah hmm. banyak sebenarnya inisiatif-inisiatif dan bantuan daripada Jabatan Pertanian untuk memperkasakan usahawan tani jadi datuk uh, bila dah dapat peluang untuk menembusi pasaran China sekarang ini apa antara cabaran pada ketika ini khususnya ialah uh, mungkin dari aspek selepas dituai Datuk untuk memastikan hmm. kesegaran kualiti uh, terjamin sampai ke negara China. Okey pihak uh, daripada negara China dia mengen dia mengenakan uh, SOP. Ah uh, uh, apakah cara-cara cara pembungkusan dia dia kena dia tak boleh ada racun, dia kena baju organik hmm. uh, dan juga cara membawanya ke kilang. Semua dah di diberikan peraturan hmm. dan kita juga ada a uh, pengeksport daripada negara sini yang akan mengeksport. Macam saya saya hanya Uh, menanam dan mengeluarkan buah saja. Itu uh, peringkat saya. Oh. Dari pihak pengeksport akan uh, uh, menjaga kualiti untuk sampai ke sana. Baru-baru ini bila kita sampai ke China uh, dan kita dapati daripada uh, pihak sana uh, memberitahu kepada pihak, pihak kita, daripada Jabatan Pertanian juga, uh, bahawa uh, nangka yang kita nak hantar ni dia mesti tak boleh lebih daripada 90 hari. Uh -huh. uh, dia tak boleh lebih. Maksudnya 85-90 hari itu dia punya kalau dia punya ni dia punya apa orang cekat tangkai ni dia mesti warna hijau. Oh. dia mesti warna hijau macam Pasal ni. Masih eh. Ah, ha, Maknanya dia kena hijau daripada sini sampai ke sini kena hijau. Jadi maknanya ada tempo beberapa hari dalam uh, untuk flight ke untuk oh. perjalanan dia tu oh. baru dia boleh matang kat sana. Kalau kita hantar sini semua dah coklat. Oh. Maknanya uh, maknanya buah ni akan masak cepat. Oh. Akan masak cepat. Uh, itu itu yang kita dah dapat tahulah. Wow. Jadi semua permulaan tu pasti ada penyelesaian dia. Saya nak terima kasih kepada Jabatan Pertanian banyak bantu hmm. saya uh, dalam bidang pertanian ini dan Alhamdulillah uh, masa yang saya tunggulah hmm. uh, sebab Nangka ini uh, nak tunggu dia dapat ekspor ke China ni <laughs> terlalu lama dan akhirnya, uh, akhir, akhirnya dapat. Nak, ucap lalu. Terima kasih pula juga <laughs> kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah buka jalan nilah kan. Alhamdulillah. Hmm. Okey, uh, Cikgi Sophia bagaimana melihat uh, peluanglah uh, ruang untuk uh, usahawan tani seperti Datuk Rosyamno untuk meletakkan uh, satu prospek yang cukup besar ke negara China seperti buah nangka ini. Jadi bagaimana cabaran pada awal untuk membuka ruang tersebut? Okey. Uh, seperti yang Datuk uh, Ahmad tadi memang proses untuk kita apa ni mendapatkan laluan pasaran tu memang agak mengambil masa yang lebih uh, panjang sebab setiap negara-negara pengimport tu dia mengenakan apa nama ni syarat-syarat fitosanitari -syarat yang ketat. Uh, supaya uh, apa nama ni perosak-perosak ataupun penyakit-penyakit tidak memasuki negara dia mm -hmm. uh, melalui produk-produk tersebut. So kalau kita lihat saya mengambil contohlah mm. uh, apa nama ni negara China ni dia ada satu apa agensi iaitu General Administration of Chinese mm. Custom. So dia yang mengawal apa-apa produk pertanian ataupun apa-apa produk segar pertanian daripada negara luar untuk memasuki China. Dan untuk makluman semua, permohonan untuk kita nangka segar ni hmm. kita telah bermula saya rasa sebelum 2014 lagi hmm. Datuk, untuk kita mohon. So dalam proses tu apa pun ni pihak GACC tadi dia akan menyediakan satu protokol Aha. seperti yang Datuk kata tadi syarat-syarat yang dikenakan oleh negara China dan kita bersetuju dengan syarat-syarat yang dikenakan. So selepas kedua-dua negara ni bersetuju dengan yeah. protokol tersebut uh, dan untuk makluman uh, protokol tersebut telah ditandatangani mm -hmm. pada bulan April yang lepas ah, Alhamdulillah. dan yeah. seperti yang Datuk Maklum tadi pada 17 yeah. September yang lepas mm -hmm. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita telah merasmikan apa yeah. ni China Asian Expo di di nanning dan itu menandakan itulah satu titik, titik mula, tanda ni? ya titik ah, mula yang kita boleh mengexport naklah ke China, lah. ke China. Ah, ah, ah. Ah. tapi ke sebenarnya China. sebelum ni kita ada je import export tempat lain Oman, Qatar Australia Jepun utamanya China merupakan satu pasaran utama yeah. dunia ah. sekarang ini sebab Jadi dia orang orang boleh beli dengan harga yeah. yang mahal ah. alhamdulillah. alhamdulillah ini satu prospek ataupun ke peluang keemasan uh, satu bagaimana untuk kita gambarkan uh, daya maju dalam kalangan para petani untuk terus bergiat aktif dan mengkomersialkan sehingga ke pasaran antarabangsa. Terima kasih kita ucapkan kepada kedua-dua tamu kita, Cik Christopher John Biai dan juga Datuk Roshamno atas kesempatan ini. Terima kasih dan sekarang ini